Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansyur alaina min khazaim rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. So, okay, minta kerjasama untuk mutekan semua speaker. Boleh dengar tak saya cakap ni? Boleh kan? Boleh. Okay, so boleh, kita akan mula. So, untuk petang ni adalah sesi taklimat. Taklimat siliaan LI online. Secara online, tak pastilah secara online ke atau mungkin tengok macam mana. Dari semasa ke semasa, semua saya bagi taklimat secara bagaimana keadaan untuk penyeliaan secara online lah. Okay, kalau ada perubahan, boleh pergi secara face to face. So, saya akan maklum daripada semasa ke semasa. Okay. So, yang ni taklimat LI untuk tahun 2 lah. Awak lepas habis semester ni dan ada satu semester lagi kan? Semester 1, LI betul habis kan? Betul? Betul tak? Betul. Okay. Okay. Okay, jadi untuk yang ni, untuk LI ni, awak LI pada semester 1 tahun 2... tahun 2001 lah, iaitu semester 1 sesi 2021-2022. Okay, kat sini ini dia punya kalender untuk industrial training untuk program dekat PPD ya, dekat PPD. Okay, jadi kita fokus kepada awak punya kod, iaitu Diploma in Civil Engineering DAA. Awak punya program adalah DAA DSC 3019. Okey, jadi awak punya duration untuk LI ni selama 16 minggu. So akan bermula pada semester 1 sesi 2021-2022. Okey, start date pada 5 bulan 9 2021 sehingga 24 hari bulan 12 2021. So total semua sekali adalah 16 minggu. Jadi kita ada masa lagi daripada sekarang ini sehinggalah sebelum start LI lah. Ini last 5 bulan 9 ni sehingga bulan 9 kan. So masa, okay, so saya akan bagi taklimat apa yang kita perlu buat sebelum dan juga semasa dan juga selepas LI lah. Okay. Okay, ini takwim latihan industri untuk semester 1 2021-2022. Okey, untuk DSC 3019. Okey, 109 eh. Okey, lagu. Okey, ini kredit nanti 109. Maknanya 9 kredit eh. 9 kredit. Okey, jadi untuk yang ni awak akan masuk pada 15/9. 15/9 tahun ni. So ini adalah minggu yang pertama. Minggu pertama awak akan lapor diri di syarikat LI itulah. Okey, kemudian minggu yang kedua ni saya sebagai penyelaras fakulti akan buat lantikan penyelia fakulti untuk observe awak di inilah, untuk observe pelajar-pelajar praktikal. Saya akan agihkan penyelia fakulti untuk menilai awak punya latihan industri. Okey. Biasanya lawatan ni sekali sajalah. Kalau sebelum ni kita buat secara face to face, maknanya saya akan buat latihan, penyelia fakulti dia akan pergi dekat tempat awak dan akan menilai lah. Okey. Kalau tahun ni secara online, maknanya kita tengok lepas ni eh. Okey, kemudian minggu yang ketiga dan juga keempat, penyediaan jadual penyeliaan pelajar LI. So saya akan buat dah lantik, sebenarnya saya akan buat jadual lah. Buat jadual untuk penyeliaan pelajar LI. Okey, kemudian minggu yang seterusnya proses cetak surat penyelia LI kepada syarikat. So ini urusan penyelaras lah. Tapi dalam masa ini 5-6 ini, kalau pelajar, aktiviti pelajar, awak buat latihan di industri lah. So ini saya akan buat persiapan untuk menilai awak nanti. So minggu pertama biasanya awak akan lapor diri dan buat pengesahan yang mana awak telah pun melapor diri pada minggu yang pertama tu. Kemudian awak akan ikut latihan di
di syarikat tersebut lah. So saya, kerja saya akan buat jadual lantik penyelia dan untuk proses penilaian. Okey. Kemudian untuk minggu yang terakhir, okey, tamat LI khusus 2DA, okey, pelajar wajib menghantar buku log dan laporan akhir satu minggu selepas tamat LI. Keputusan gagal akan dikenakan jika lewat tempoh tersebut. Okey, jadi paling lambat awak hantar dokumen untuk penilaian tu adalah satu minggu selepas tamat LI. Okey, satu minggu selepas tamat LI. Ini kena make sure betul-betul ni. Kalau awak lambat hantar dokumen tu, so gagal lah. Maksudnya awak kena menjalani latihan industri pada semester yang akan datang. Okey. Untuk jadual yang saya buat ini, yang ini start pada hari Ahad dan juga Khamis. Okey. So kita tengok kat sini. Pelaksanaan latihan industri pelajar per minggu bergantung kepada hari bekerja rasmi negeri tersebut. Okey, cuti pelajar semasa latihan industri tertakluk kepada syarikat praktika. Okey. Okey, tak nampak. Okey, sebarang perubahan tarikh latihan industri tertakluk kepada pindaan. Okey, negeri-negeri yang bercuti pada hari 1 Ahad, pelaksanaan latihan industri akan bermula pada hari Isnin berikutnya. Okey, kalau negeri yang start kerja pada hari Isnin, awak boleh start pada hari Isnin, pada hari Isnin berikutnya lah. Okey. So yang ni saya bagi untuk negeri yang start kerja pada hari Ahad hingga Khamis. Kalau negeri yang start kerja pada hari Isnin hingga Jumaat, so awak ikut hari yang berikutnya saja. Okey. So ini secara keseluruhan latihan industri yang perlu awak jalani, iaitu selama 16 minggu. Okey, kita tengok lebih detail lagi. Okey. Pecahan markah latihan industri. Okey, untuk latihan industri ini dia tidak, dia ada markah tetapi dia hanya markah penilaian tu ada, 70-80 tu ada, cuma dia adalah hadir lulus dan juga hadir gagal. Okey, kalau awak tak ikut dia punya peraturan, so awak akan gagal. Kalau ikut semua, lulus. Dan markah itu tidak akan efek kepada awak punya CPA, tidak akan efek kepada awak punya CPA. Semua dia akan adalah grade, grade tu adalah grade A, B tu ada. Cuma tidak ada kesan kepada CPA. Okey, tapi latihan industri ni wajib untuk semua pelajar. Kalau tidak ada, tidak menjalani latihan industri, maka awak tak boleh grad. Okey, tak boleh grad. Okey, untuk pemarkahan, okey, SV industri 70%. Okey, penyelia awak di industri, di syarikat tu, markah dia adalah 7%, manakala untuk penyelia fakulti 30%. Okey, apa yang dinilai oleh SV industri sebanyak 70% ini, iaitu kriteria yang dinilai yang pertama adalah 20% problem analysis skill. So dia akan menilai bagaimana awak solve problem di semasa kerjalah. Yang kedua, 20% lagi untuk communication skill. Okey. Sama ada melalui bertulis ataupun secara verbal. Okey, secara verbal. Okey. 5% environment dan juga sustainability. 10% okey, teamwork skill. Macam mana awak bekerja di dalam pasukan. Dan 15% lagi adalah etik dan juga professionalism. Professionalism. Okey. So awak dah belajar apa nama dia panggil tu? Subjek kejuruteraan masyarakat kan. Ha, so awak dah belajar etik-etik sebagai seorang professional, so boleh apply di latihan industri. Okey. So pandai-pandai awak nak buat diri ni. Okey, ini sebagai latihan industri, so kita boleh belajar. Saya harap awak dapat belajar betul-betul lah. Sebab awak sebagai title pelajar pelajar praktikal ni, awak ada lesen lah, lesen untuk bertanya lah sebab awak pelajar. Dan tidak ada orang tak marah sebab awak ni memang pelajar praktikal. Jadi memang sudah tentu banyaklah soalan yang akan ditanya. Okey. Kalau awak sebagai seorang pekerja nak tanya tu boleh juga kan, tapi itulah, insya-Allah boleh. Tak ada masalah bertanya tu, tak ada masalah. Okey.
Jadi untuk pelajar lagi lagilah kena banyak bertanya. Okey. SV, SV Fakulti 30 30 markah daripada penyelia fakulti. Apa yang dinilai? Yang pertama adalah final report. Final report 20 markah, logbook 5 markah, presentation 5 markah. Okey. So 70 30. 70 untuk SV industri dan 30 untuk SV fakulti. Okey, sebelum LI. Sebelum LI, apa yang perlu awak buat? Apa yang pelajar perlu buat sebelum LI? Yang pertama adalah daftar ELI. Yang ini untuk proses surat-menyurat. Untuk proses surat-menyurat. Terutamanya untuk proses penempatan LI. Yang kedua, kena daftar subjek lah. Kena daftar subjek. Yang untuk pendaftaran subjek ni sekarang tak dibuka lagi. Biasanya mungkin mungkin selepas final ke ataupun minggu final ke dia, ataupun tengoklah macam mana nanti kalau dah buka nanti saya akan maklumkan kepada pelajar lah untuk supaya awak daftar subjek macam awak daftar subjek yang lain lah. Kena daftar subjek juga walaupun kita awak dah daftar di dekat sistem ELI. So ada dua benda yang awak perlu daftar. Untuk dekat sistem ELI pun kena kena daftar. Sistem ELI ni dah boleh daftar sekarang. Sekarang kita dah buka untuk sesi semester 1 akan datang. So prosesnya dah dibuat pada semester ini. Okey, ini take note. Selepas daripada taklimat ni saya minta awak semua daftar ELI. Okey. Pendaftaran subjek ni kena tunggu tempoh dia. Dia ada tempoh dia. Okey. Okey, kesan tidak daftar tetapi laksana latihan industri ialah markah dikira hadir gagal. Okey, walaupun awak dah pergi latihan industri tapi tak daftar subjek, mana dikira gagal. Okey, dikira gagal. Wajib untuk daftar subjek LI ni wajib. Okey, nanti saya akan remind juga pada waktu bila perlu daftar subjek tu. Okey. Okey, penempatan melalui ELI system Okay, yang ini kita refer dekat inilah. Okay, nampak tak ni? Carta alih ni. Nampak. Okay, carta alih. Kita tengok macam mana cara untuk kita memohon tempat LI. Memohon untuk kita LI di sesuatu company. Okey, kita tengok carta alih prosedur permohonan latihan industri secara atas talian. Okey, okay, mula. Yang pertama sekali untuk tindakan pelajar, pelajar mestilah membuat pendaftaran dan permohonan penempatan LI secara atas talian melalui sistem ELI. Okey, jadi penting untuk awak daftar dahulu sistem LI. Daftar di sistem LI. Yang mana sistem ELI ni dah buka pun sekarang ni. Lepas ni awak boleh boleh daftar di sistem ELI. Okey, seterusnya tindakan fakulti iaitu tindak dekat sini saya lah penyelaras. So saya akan menyemak dan mengesahkan pelajar yang layak untuk menjalani latihan industri. Saya akan semaklah sama ada awak punya kredit cukup ataupun tak cukup untuk menjalani latihan industri. Kemudian kalau dah layak, so saya akan accept. Kemudian awak kena buat tindakan seterusnya, pelajar kena buat tindakan seterusnya iaitu membuat pilihan dan permohonan penempatan syarikat maksimum 3 syarikat mengikut bidang masing-masing. Okey, di dalam sistem ELI dia sebenarnya memudahkan pelajar untuk memilih syarikat. Di dalam sistem itu sendiri dia akan ada senarai. Akan ada senarai syarikat-syarikat mengikut negeri dan juga tempat lah, awak boleh select negeri mana yang awak nak LI. So dia akan listkan semua tempat LI yang yang pernah di apa, yang pernah di di student kita dah LI lah sebelum ni. Okay. Okay, jadi dah ada rekod. So awak boleh boleh contact balik company tu. Sebab awak pun macam mana nak cari kan company. Jadi dekat sistem LI ni dah ada list dia. List syarikat yang boleh awak mohon. Okay, dan ada nombor telefon lah. Ada nombor telefon. So jadi awak kena pilih. Jadi sebelum masukkan ke dalam sistem, awak kena contact dulu lah. Contact, tanya.
kontak syarikat tu tanya boleh tak nak LI pada 5 bulan 9 sehingga bulan 12 tu selama 16 minggu. Dia kata okey. So dia kata sila buat permohonan. So barulah awak masukkan ke dalam sistem ni lah. Telefon dululah tanya kan. Kalau awak tak nak telefon boleh juga masukkan masukkan dahulu 3 syarikat, lepas tu baru awak call pun boleh. Tapi sebaik-baiknya kita contact dululah syarikat tu ada ke tak. Dia kata buka, barulah kita masukkan dalam sistem syarikat tu. So awak pilih 3 syarikat masuk dalam sistem ni. Pilihan pertama, pilihan kedua dan juga pilihan ketiga masuk dalam sistem ELI. Kenapa kita masuk dalam ni? Sebab kita nak nak keluarkan surat. Okay, surat ni awak boleh keluarkan melalui sistem ELI. Okay, kalau dulu kena pergi dekat apa nama PKKA, Pusat Kemajuan apa nama kemahiran kerjaya alumni. Pergi sana nanti PKKA ni akan keluarkan surat. So awak ambil surat tu dan hantar kepada company. Tapi sekarang ni mudah, sistem akan generate surat tu. Okay, surat permohonan untuk awak menjalani latihan di syarikat tersebut. Okay, sistem tu juga boleh mengeluarkan resume awak. Awak dah isi particular awak dalam tu, isi maklumat pelajar dalam sistem ELI. Dia boleh generate resume secara automatik melalui sistem itu. Ataupun awak boleh buat manual lah resume. Awak boleh buat resume awak sendiri. Kalau tak nak, awak boleh pakai yang resume yang diproduce daripada sistem ELI tu. So sistem ELI ni sebenarnya memudahkan cara lah, memudahkan untuk dari segi surat menyurat tadi, surat menyurat dan juga pemilihan tempat. Dia dah ada senarai dalam tu. Okay, sudah pilih 3. Lepas tu senarai syarikat sedia ada. Okay, maknanya kita pilih kalau katakan kita pilih 3 syarikat, senarai syarikat yang ada dalam sistem tu dah pilih. So boleh boleh proceed kepada step yang seterusnya. Kalau tidak ada, awak ada syarikat awak sendiri tetapi tidak ada di dalam sistem, boleh ya, awak boleh buat permohonan. Okay, pelajar mohon untuk tambah syarikat baru melalui sistem ELI untuk dipamerkan. Okey, sekiranya awak ada syarikat yang awak nak LI tetapi awak check dekat sistem tidak ada syarikat tu, boleh awak boleh buat permohonan untuk tambah syarikat baru, masukkan ke dalam sistem. Bila dah masuk dalam sistem, so awak boleh select company tu dan boleh buat boleh masuk dalam sistem lah. So boleh buat surat, nanti dia akan produce surat lah. Okay, dah masuk company tu, kemudian awak pergi kepada tindakan seterusnya, iaitu mencetak surat permohonan penempatan latihan industri melalui sistem ELI. Jadi awak boleh cetak ketiga-tiga surat tadi, untuk ketiga-tiga company lah. Okay, dia cetak tiga-tiga, kemudian awak kena hantar sendiri surat surat permohonan dan juga resume awak tu, hantar ke setiap syarikat yang awak mohon tadi, iaitu 3 syarikat tadi lah. Hantar kepada syarikat melalui email ataupun post, by post. Kemudian awak kena tunggu jawapan daripada syarikat tersebut. Okey, tadi kita dah print surat. Lepas tu hantar surat permohonan penempatan latihan industri melalui serahan tangan, post, fax ataupun email. Bergantung kepada syarikat tu, boleh contact dulu tanya sama ada nak post ataupun email ke ataupun fax. Okey, ni running 40 minit je. So okey, jadi boleh dengar tak ni? So kita dah Zoom ni sekejap 40 minit 40 minit saja. So tak sempat, tak apa, kita teruskan. Kalau tambah nanti kita masuk lagi sekali lah. Okay. So kalau tengok kat sini ada 889. Sebenarnya boleh pakai je Google Meet ni. Okay. Okay, tak apa. Kita terus seterusnya. Okay, buat tindakan susulan mengenai status permohonan. Jadi setelah awak hantar surat tadi permohonan kepada kepada 3 company, jadi awak kena buat follow up lah. Call company tu. Adakah dia terima atau tak. Cool. Kalau dia kata tak terima, okay, kita ada lagi 2 lagi company, follow up lagi. Okay, katakan ketiga-tiga company tu awak terima,
Jadi awak perlu pilih satu saja company lah. Seterusnya, okey, persetujuan tawaran syarikat. Okey, sekiranya okey, kat sini mengesahkan satu tawaran penempatan di dalam sistem ELI. Jadi awak hanya boleh pilih satu company saja untuk awak pergi ELI. Jadi tadi awak mohon tiga. Jadi sekiranya ketiga-tiga company tu dapat semua, jadi awak kena pilih satu company. Yang dua company lagi tu awak kena buat surat untuk mengatakan awak tak terima lah untuk tak terima pula. Menolak untuk menjalani latihan di syarikat tersebut. Okay, kena buat penolakan sebab nanti dia tunggu awak. Jadi untuk orang lain nak elak kat situ, dia skip yang lain. Ha, jadi kena, walaupun dah dapat 3 company yang dah terima, kena buat surat bahawa awak tolak tawaran tu. So awak ambil 2 tolak, so satu tu awak kena hantar juga surat, surat penerimaan. Kena hantar balik surat tu, sama ada melalui email ataupun call ke apa, tanya baliklah company tu. Okey, untuk kita maklum balas supaya kita apa, dapat memberi maklum balas kepada syarikat tersebut bahawa kita setuju ataupun tidak setuju. Okey, cetak dan menghantar surat pengesahan penerimaan dan surat indemnity kepada syarikat. So ini sekiranya awak setuju, awak kena cetak surat pengesahan penerimaan, nanti akan ada kat sistem tu, dan juga surat indemnity ni surat macam insurans awak lah. So hantar kepada syarikat tu. Kemudian mengemaskini maklumat syarikat di sistem ELI dalam masa 2 minggu setelah melaporkan diri di syarikat. Okey, mengemaskini syarikat. Okey, dalam masa 2 minggu setelah melapor diri di syarikat. Jadi apabila awak dah melapor diri, dalam masa 2 minggu kena kemaskini maklumat syarikat. Sebab apa? Ini penting sebab saya akan refer address yang terkini untuk saya. Mungkin kalau kita nak hantar penyelia ke syarikat awak tu, dia akan melihat maklumat daripada yang awak update tu. Kalau awak update maklumat salah address, salahlah penyelia tu pergi tempat lain lah, kesian dia. Okay, jadi kena make sure kena update address yang betul. Okay, selesailah untuk bagaimana untuk proses permohonan untuk kita LID syarikat tu. Okey, setakat ni ada pertanyaan? Tak ada. Okey, tak ada, kita pergi pada slide yang seterusnya. Okey, slide yang seterusnya ya. Okey, seterusnya tindakan pelajar SV Fakulti. Okey, jadi apakah tindakan pelajar untuk awak fulfill 30 markah daripada SV Fakulti. Okey. Fasa 1, tempoh siliaan SV Fakulti ya. Okey, pelajar perlu hantar kepada penyelia fakulti. Apa benda yang perlu hantar? Okey. Yang pertama adalah slide. Slide ataupun video presentation, boleh pilih sama ada slide campur video atau slide campur Google Meet. Okey. Logbook. Okey, logbook dikemaskini lengkap dan telah disahkan oleh SV Industri sehingga minggu yang terkini. Okey. Minggu terkini maksudnya katakan penyelia daripada fakulti nak datang pada minggu yang ke-14. So sehingga minggu 13 tu dah kena siaplah buku log tu yang telah disahkan oleh SV Industri. Okey. Kemudian kena tunjukkan, kena hantar juga draft final report, sebab final report ni belum siap lagi sebab mungkin SV Fakulti akan menilai pada minggu 14. Minggu 14 ke minggu ke-10 ke dia datang. Jadi awak masih dalam sesi latihan kan. Jadi final report tu belum complete lagi, tapi tak apa, kena tunjuk juga draft final report. Jangan pula awak tunjuk draft final report tu tajuk lepas tu aktiviti kosong, tak boleh. Itu memang draft juga, tapi itu maksudnya markah nanti rendah hati awak. Kalau minggu yang ke-10 maknanya dah banyak lah, dah boleh buat report tu kat situ. Okay. Biasanya kita akan datang minggu 10 ke atas yang akan selia, supaya pelajar boleh prepare report
Ada benda yang nak cerita pada pada penyelia fakulti ya, nanti. Okey, markah SV Industri guna borang. Okey. Kemudian awak kena hantar juga markah SV Industri pada contohnya pada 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 SV fakulti yang pada ketika itulah. Okey, kalau dia melawat pada 14, so kena make sure markah itu markah telah dinilai oleh SV Industri. Okey, guna borang pemarkahan SV Industri. So yang ni saya akan bagi rubrik eh. Rubrik untuk SV Industri. So SV Industri kena nilai, dah siap-siap. Sepatutnya macam itulah. Okey, kena nilai siap. Okey, kalau secara online maknanya untuk markah SV Industri ni masih lagi boleh boleh deal lagi ya dengan dengan penyelia fakulti tu bila boleh hantar sebab kita secara online. Kalau secara face to face sebab penyelia fakulti dah akan datang pada hari tu. Kalau boleh semua maklumat tu dah dah boleh serah pada waktu tu lah. Okey, kemudian kena isi survey potensi kerjasama UTHM. Ini sekiranya ada potensi untuk kita buat kerjasama dengan syarikat yang awal lah itulah. Okey, fasa kedua. Fasa kedua ni adalah pelajar perlu hantar pada penyelia fakulti logbook lengkap kesemuanya dengan pengesahan SV. Okey. Final report lengkap semuanya, soft copy dan juga hard copy post kepada ke UTHN Pago. Yang ini seminggu selepas tamat. Seminggu selepas tamat LI, masa untuk awak hantar logbook dan juga final report ini. Lebih daripada seminggu maka gagal sebab awak tak mematuhi peraturan data industri. Okey, seterusnya tindakan pelajar kepada SV Industri. Okey, yang pertama isi borang penilaian pelajar LI guna borang yang telah diberikan dalam Google Classroom ataupun dekat Outer. Nanti saya akan buat Outer. So segala rubrik dan sebagainya saya akan masukkan dalam Outer. Okey, pelajar submit kepada SV Industri dan upload balik ke Google Classroom ataupun Outer lah. Nanti ini saya akan maklumkan dekat grup FYP lah. Saya tumpang dekat FYP lah. Sebab tak perlu buat grup yang lain lah kot eh. So apa-apa berkaitan dengan industri saya akan maklumkan dekat grup FYP. Okay. Okay, isi maklum balas survey industri terhadap prestasi pelajar UTHM melalui link berikut. Okay, isi borang survey potensi kerjasama industri. Ini file PDF. Okay. So secara benda-benda ni nanti saya akan maklumkan balik kemudian apa benda yang perlu isi dan sebagainya dekat dekat grup Telegram. Okay, video dan juga slide presentation. Apa kandungan dia eh? Okay, untuk video dan juga slide presentation ni awak boleh deal dengan dengan penyedia fakulti lah, sama ada dia suruh buat video ke ataupun dia nak buat secara Google Meet. Okay, bergantung kepada penyelia tu, penyelia fakulti eh. Okey, jadi untuk format video tu biasanya 3 hingga 10 minit saja. Kandungan dalam slide adalah perlu ada profil diri pelajar, maklumat syarikat, tempat praktikal, aktiviti ataupun tugas pelajar susun ikut minggu atau susun ikut aktiviti yang yang sama. Okey, apa yang diperolehi semasa LI? Awak kena cerita apa yang awak dapat belajar semasa LI, pengetahuan ke, kemahiran ke, sahsiah ke, sikap dan sebagainya. Kemudian idea cadangan penambahbaikan untuk latihan industri. Okey, untuk syarikat jika mereka boleh terima lah. Okey, boleh bagi idea penambahbaikan untuk latihan industri ya. Okey. Okey, maklumat penting. Okey, pembentangan LI secara online. Okay, presentation perlu dilakukan di industri di hadapan penyelia PPD dan juga penyelia industri PowerPoint dan sebagainya. Jadi sepatutnya awak semasa presentation kalau kita buat secara Google Meet, maksudnya kita kena invite sekali penyelia industri. Okay, kena invite sekali lah penyelia industri supaya dia ada dan dia boleh dengar juga awak present tu. Okay, yang ni nanti saya akan decide kemudian. Okay, sama ada kita nak selaraskan semua buat Google Meet ataupun just video saja. Ini saya akan selaraskan lah. Tak apa. Tapi yang yang diminta adalah sebenarnya kita buat Google Meet dan perlu ada penyelia industri sekali.
Okey, bahagian penting untuk slide presentation. Okey, kena ada profil syarikat, skop latihan, jadual perancangan. Latihan-latihan yang dilakukan, perkara lain yang berkaitan dengan latihan dan juga kesimpulan. Sertakan gambar-gambar yang berkaitan semasa anda melaksanakan latihan industri di dalam slide. Kena letaklah gambar-gambar awak ni. Nanti awak copy slide orang lain pula. So, mesti ada bukti ya gambar-gambar yang awak telah menjalani latihan di syarikat tersebut. Okey, untuk logbook sekarang ni kita pakai e-buku log. E-buku log LI. Saya rasa dekat dalam ELI tu ada e-log. E-buku log. E-buku log dalam sistem tu. So, awak boleh generate, awak boleh print daripada sistem tu dan tulis aktiviti yang awak buat okay, setiap minggu dan disahkan oleh setiap minggu perlu disahkan oleh penyelia industri. Okay. So, dekat dalam e-buku log tu dia ada muka depan bagian A, maklumat latihan industri, perancangan latihan industri, laporan aktiviti mingguan. Okay. Kemudian dia ada laporan aktiviti harian. Okey. Sekiranya pelajar bercuti, pastikan ada CJ cuti sakit dan lampirkan di dalam buku log pada bahagian muka depan. Okey, sekurang-kurangnya seminggu sekali penyelia industri perlu menyemak buku log pelajar dan tanda tangan dan cop di bahagian C dan juga B dan juga C ya. Okey. Jadi buku log ni perlu disemak oleh penyelia industri dan disahkan okay, setiap minggu. Okey. Okey, laporan akhir, laporan akhir LI. Okey, laporan secara menyeluruh berkenaan dengan LI. Okey. Laporan mesti diterima oleh penyelia PPD 1 minggu selepas tamat LI. So boleh dibuat sama ada dalam bahasa Inggeris ataupun bahasa Melayu. So boleh ikut format ini. Okey, pakai Times New Roman, saiz form 20, selang 1.5, kertas A4. Okey, dilapik plastik. Kena adalah plastik cover tu eh. Jumlah muka surat tidak boleh melebihi tidak kurang 50 helai eh. Tidak termasuk lampiran. Okey, format muka depan. So Times New Roman form 16 bold dijilid ring hitam eh. Kulit warna apa kita ni? Warna kelabu eh. Nanti saya bagi tahulah aku warna apa nanti. Kemudian eh. So sama hijau ataupun ni. Rujuk rajah satu blok. Okey, tak apa. Okey, dokumen serahan selepas LI. Okey, dokumen yang perlu diserah kepada penyelia fakulti selepas LI yang pertama e-logbook. E-logbook ni awak kena compilekan balik. Sebab awak ambil daripada sistem. Kemudian awak print out kondisi, disahkan setiap minggu. So awak compilekan, jadikan satu laporan untuk e-logbook. Okey, laporan akhir, so copy dan juga copy, post kepada saya. Rubrik pemakaian daripada penyelia industri kena post kepada saya juga ataupun email ke, nanti tengoklah. Cara yang terbaik lah. Okey. Tapi laporan ni kena post. Sebab kena ada bukti ya. Kena ada bukti. Okey, so kalau ada perubahan untuk kaedah penghantaran maklumat dokumen LI ni saya akan maklumkan di dalam Telegram eh. Sama ada soft copy saja pun dah cukup sebab sekarang ni kita nak paperless. So sekarang ni saya tetapkan dahulu kena hantar soft copy dan juga hard copy lah. Okey. Okey, rubrik pemakaian, online pun tak apa ni awak boleh emailkan. Okey, borang survey syarikat dan juga pelajar Google Form saja. Okey, mesti diserahkan dan diterima kepada penyelia fakulti selewat-lewatnya dalam minggu ke-14 LI. Jika penyelia datang minggu ke-13, serahkan terus kepada penyelia fakulti tersebut. Sekiranya ini kalau face to face lah. Sekiranya dia datang pada minggu 14, kalau boleh serahkan terus dokumen tu pada minggu ke-14 tu semua benda. Macam borang-borang markah kan. Kalau laporan tu tak siap lagi tak apa, boleh post lah. Okay. Report untuk minggu ke-16 bincang. Okay. Kemudian awak kena, walaupun penyelia dah
penyelia fakulti dah datang pada minggu 14, masih ada balance lagi 2 minggu. 2 minggu tu tak, jangan pula awak tak pergi LI pula. Masih lagi sesi latihan industri masih lagi berjalan walaupun penyelia industri dah menilai awak pada waktu tu. Markah pun dah diberi ya, markah penyelia industri pun dah bagi, markah daripada fakulti pun dah bagi. Tapi tetap kena menjalani latihan industri yang yang selebihnya itu 2 minggu tu. Kena bincang, kena buatlah macam macam biasa. Selepas daripada 16 baru awak boleh boleh habislah. Boleh habis latihan industri. Okey, sekiranya awak lewat hantar dokumen ini, kebarangkalian untuk gagal tu ada. So make sure dokumen-dokumen untuk latihan industri perlu di submit kepada penyelia awak eh. Penyelia fakulti. Okey, dah habis. Okey, ada pertanyaan tak? Setakat ni. Tak ada. Okey, kalau tak ada, saya nak tunjukkan. Assalamualaikum, tuan. Salam. Salam je, ya, boleh. Ada soalan. Okey. Teruskan. Kalau syarikat tu tak ada dalam sistem PLI. Okey. Ada tak syarat untuk kita pilih syarikat tu? Syarat syarikat tu eh? Okey, sekiranya di dalam sistem ELI tidak ada syarikat yang awak nak pergi LI tu, awak boleh buat permohonan di dalam sistem tu. Boleh buat permohonan untuk tambah syarikat. Okey, tambah syarikat, nanti akan ada interface untuk permohonan syarikat baru dekat dalam sistem ELI tu. Okey, boleh buat permohonan, isi maklumat syarikat awak tu, kemudian saya akan semak sama ada syarikat ini awak layak untuk awak LI ataupun tak. Kadang-kadang ada juga pelajar dia masukkan syarikat tu syarikat yang ada kena mengena dengan syarikat ayah dia. Tak boleh, biasanya tak boleh syarikat ayah dia. Biasanya tak boleh lah. Ada juga yang dia masuk kat situ syarikat yang tidak ada kena mengena dengan civil engineering pun tak boleh. Saya akan semak. So awak hantar maklumat syarikat kat situ. So saya akan contact syarikat tu, saya akan tanyalah syarikat ni buat kerja apa dan sebagainya. So kalau layak, saya akan approvekan. Okay, saya akan approvekan lah. Okay, biasanya jawab kena tengok lah yang mesti berkaitan dengan civil engineering lah. Jangan pula awak pergi dekat tempat lain, kan? Syarikat tidak ada kena-mengena. Okay, menjawab tak? Okay, terima kasih tuan. Okay, sama. So kat sini, okey, ada lagi. Okey, siapa nak tanya tadi? Tak ada. Okey, jadi saya minta nanti lepas ni awak boleh refer. Okey, apa-apa maklumat berkaitan dengan latihan industri, awak boleh rujuk di, awak boleh type dekat Google ELIUTHM. ELIUTHM, kemudian awak pergi kat sini. So awak boleh daftar lah ELI tu. Tapi dekat interface dia tu, dia ada kat sini, nampak bulletin ni, dia ada panduan latihan industri dalam negara. So awak boleh buka dan rujuk, dia akan ada tunjuk kat situ. Kemudian banyak kat sini, panduan tata cara penggunaan ELI, macam mana nak guna ELI. So dia akan ada kat sini. So saya dah buka ni panduan. Okay, ini adalah, nampak tak ni yang saya present ni? Nampak kan? Nampak tak nampak? Nampak. Panduan ni, panduan nampak. Menggunakan ELI. Sudah ada tunjuk kat sini, sudah ada video ni. Video YouTube, so awak boleh refer dekat video YouTube ni. Okey, bagaimana untuk daftar ELI dan juga proses untuk kita membuat penempatan LI kat sini. Dia tunjuk satu persatu kat sini. Okey, saya nak ajar tak sempat. Jadi awak boleh refer YouTube dan juga modul yang ada di sini. Nanti saya akan send dekat Telegram lah, video YouTube dan juga modul ini. Okay, so last kali saya nak tunjukkan berkenaan dengan dekat sini juga, dekat sistem ini banyak benda awak boleh baca ni. Dia ada kat sini logbook pun ada ni. Okay, macam mana nak menggunakan e-logbook, ada tak? Tadi saya ada terbaca logbook. Ada tak? Mana dia? Ni. Cover page for logbook ada ni.
Okey, kat sini eh. Kita tengok ni question Q&A ni. Kita boleh belajar kat sini juga. Okey, kat sini prasyarat layak mohon LI. Buka kini. Okey, pelajar aktif yang telah memperoleh 60% jumlah kredit dalam program berdasarkan jenis bidang pengajian yang ditawarkan oleh fakulti. Maknanya awak telah pun mengambil 60% kredit di UTHM, barulah layak untuk menjalani latihan industri. Okey, mendaftar latihan industri, macam mana cara dia? Okey, pelajar dikehendaki mendaftar LI di sistem LI modul daftar LI. Pelajar akan dibenarkan mengakses pencarian syarikat setelah penyelaras menyemak dan mengesahkan permohonan sekiranya jumlah kredit mencukupi 60. Sekiranya saya cek awak dah cukup kredit, so saya akan accept. So barulah awak boleh access ELI tu. Barulah awak boleh menggunakan ELI. Okey, tapi awak ni dah lebih dah 60 semua sebab dah tahun 2 kan. Okey, cara pemilihan tempat ELI. So dia cerita sikit secara ringkas kat sini, boleh baca. Okey, pelajar dibenarkan memohon sekurang-kurangnya 3 tempat ELI sahaja dan dikehendaki memilih hanya satu tempat ELI sahaja. Ini saya dah cerita dia kan. Okey, nampak. Urusan surat menyurat. Okey, urusan surat menyurat ini, okey, urusan surat menyurat bagi permohonan kepada industri boleh dicetak melalui sistem. Okey, sistem ELI itu boleh mengeluarkan surat . Surat untuk awak mohon latihan industri seperti mana yang saya cerita tadi. Okey, begitu juga dengan resume ni, nampak. Resume pelajar boleh dicetak melalui sistem atau pelajar digalakkan menyediakan resume sendiri mengikut kreativiti pelajar masing-masing. Okey, boleh baca kat sini . Surat jawapan. Okey. Pelajar dikehendaki mengisi surat jawapan di sistem ELI modul status mohon syarikat pada hari pertama atau selewat-lewatnya seminggu setelah melaporkan diri di syarikat latihan industri. Pelajar diminta untuk kemaskini alamat terkini dalam tempoh seminggu tersebut. Surat jawapan wajib diisi bagi memudahkan penyelia anda menyelia anda di syarikat latihan industri. Kegagalan untuk mengemaskini maklumat dalam tempoh tersebut adalah ditanggung oleh pelajar bagi urusan sepanjang tempoh latihan industri dijalankan. So penting untuk awak kemaskini maklumat syarikat tu supaya penyelia fakulti boleh pergi ke tempat tu lah. Okey, imbuhan ataupun allowance. Okey, UTHM tidak menyediakan peruntukan kewangan untuk pelajar menjalani latihan LI. Okey, pelajar dilarang meminta sebarang imbuhan, upah atau allowance daripada organisasi kecuali merupakan pemberian daripada pihak organisasi anda latihan industri. Okey. Jadi awak tidak dibenarkan untuk meminta upah ataupun imbuhan ataupun allowance daripada syarikat-syarikat kecuali syarikat tu yang nak bagi. Ada setengah syarikat dia ada allowance. So kalau yang tu tak apa, awak boleh accept. Okey, kalau syarikat tu offer allowance awak tak nak, itu rugilah. Cuma kita tak boleh minta allowance daripada syarikat tersebut . Yuran. Yuran ni tengok macam mana. Kalau dalam tempoh PKP ni mungkin tak ada yuran. Kita tengok ni tertakluk kepada perkeliling mendahari lah. Nanti saya check balik sama ada kena bayar atau tak yuran untuk pada semester 1 . Okay. Insurans pelajar. Sebenarnya awak, semua pelajar UTHM sebenarnya dilindungi oleh skim insurans berkelompok. Jadi awak ada insurans sekiranya ada berlaku kemalangan semasa menjalani latihan industri. Sila maklumkan kepada saya untuk kita buat apa yang patutlah untuk claim insurans. Okay, bantuan teknikal. So boleh refer kat sini lah. Okay, boleh call ataupun boleh contact penyelaras untuk JKA saya lah. Okay. So habis lah kot hari ni. Setakat ni lah kot. Ada pertanyaan last? Last. Ada tak nak tanya? Faham tak faham ni? Setakat ni tak ada. Okay, kalau tak ada. Okay, jadi sekarang ni apa yang perlu buat, yang task yang pertama yang perlu semua buat ni, awak kena pergi dekat ELI, pergi dekat sistem ELI. Kalau boleh pada minggu depan,
pada hari Khamis minggu depan last semua dah daftar, eh? Saya nak check balik dekat sistem. Last pada hari Khamis minggu depan semua kena register dekat ELI. Okay, register dekat ELI. So awak kena, nanti awak refer lah dia punya manual bagaimana untuk mendaftar dekat ELI. Itu task yang pertama. Dan task yang seterusnya adalah buat pemilihan syarikat. Ha, dah boleh survey-survey lah kat mana yang awak, tempat yang awak nak LI. Kalau boleh, LI di di rumah masing-masing. Eh, bukan di rumah. Di di kampung lah, dekat dengan kawasan negeri masing-masing lah. Ha, supaya awak boleh duduk kat rumah. Kalau ada tempat lain, nanti nak kena menyewa dan sebagainya, susah. Kalau boleh, LI di kawasan, di negeri masing-masing. Okay, untuk memudahkan awak punya apa pendapatan awak lah. Okay, so kalau tak ada apa-apa, setakat ni sajalah kot. Boleh, eh? So kalau tak ada apa-apa, kita berhenti setakat ni saja untuk taklimat LI. So kalau ada masalah, kalau ada masalah apa-apa, so boleh direct kepada saya. Okay. Okay, so setakat ni, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.